Keputusan Pilihan Raya Umum ke-14 bagi kerusi Dewan Undangan Negeri bagi Negeri Pahang. Saya Tan Sri Muhammad Hashim bin Abdullah, Pengurusi Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia, dengan ini memaklumkan keputusan Pilihan Raya Umum ke-14 bagi 42 kerusi Dewan Undangan Negeri yang telah dipertandingkan oleh calon-calon daripada parti-parti politik serta calon bebas selepas pengundian yang telah dijalankan pada 9 Mei 2018 sehingga jam 12.35 pagi 10 Mei 2018, keputusan yang diperolehi oleh calon yang mewakili parti-parti politik dan calon bebas adalah seperti berikut. Parti Politik Barisan Nasional 22 kerusi, Parti Islam Semalaysia PAS 8 kerusi, Parti Keadilan Rakyat PKR 5 kerusi, Bebas 0.